Oh, kasih abang, abang dan bini lah. Oh, abang kerja main kuat ni lah. Lancar centam ya semua. Tengok sini sikit. Oh, yo. Adik sudah ketawa lah. Ini video lah, Iqbal. Yo, Sami. Kita mau singgalan. Kita tahu-tahu punya ayah pergi sana dulu. Ini semua saya bekerja tau. Bos lah. Ya, mau ya. Oh, Gundam style. Ya, Gundam style. Nanti ingat lah. Abang dan bini ya. Oh, yo. Orang ke Gana Bandam. Tu kau ya. Okay, okay. Semua video tak rosak. Oh, jauh. Okay. Bye. Cakap. Agak cakap. Orang ke Gana Bandam. Ini sekarang apa? Nanti balik ya. Lu kasih lu bapa tengok ah. Dia tekan. Kau lagi gana mandul, bapa muncul tak kau. Lancar ni siapa orang. Nanti ayah tanya, ini lancar, ini siapa lancar orang ah? Tiaw lu ini macam. Usman, kau lagi gana mandau. Ini sudah. Semua video lokal. Eh, banyak boom boom. Kusir ya. Mulan. Ada kau sih. Kau nak kekana mana? Yu. Okay, cepat. Yu. Eh, masuk compression dia je. Ini plug kesingkap compression dia masuk. Okay, pas. Mana pas? Mau cek compression lah. Belakang macam ni nampak apa yang kurang. Apa yang kurang? Tadi tu masih ke sana depan. Kan memang macam na, ini nazar di bongkit main part main di kita. Hati panas tu dia. Hey, sorry. Orang panggil kerja lagi jangan singgalan. Dah nazaria engine ni, ah. Ini tengok kompresinya. Oi. Mari. Kita mau lari sekarang. You fall man, ha? Siapa ni pati deh? Out. Macam mana? Stop. Tengok eh. Apa tengok? Ini depan saja belakang belum lagi. Okay lah.
Good. Bye. Hey, what's that again? The day Gadi timing out. Okay. Sana mein bloom. I'm going to go to the engine. The engine in the rear engine. V6.